Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Anak-anak bismillah. Dalam pembelajaran bahasa hari ini kita akan masuki tajuk baru dalam bahasa Arab tahun 4, yaitu topik 4 Baiti Jannah. Topik 4 Baiti Jannah. Rumahku syurgaku. Baik. Seperti biasa, pada awal pembelajaran kita akan terus kepada maharatul istima' wal kalam, kemahiran mendengar dan menyebut. Oleh itu, diharapkan lebih bersedia dengan pembelajaran pada hari ini. Kita teruskan kepada slide yang seterusnya untuk isi pembelajaran. Baik. Untuk isi pembelajaran pada hari ini, kita akan sama-sama untuk mengenal pasti kalimah yang mengandungi alif lam qomariyah dan alif lam syamsiyah. Alif lam qomariyah mempunyai 3 perkataan sahaja, manakala alif lam syamsiyah mempunyai 4 kalimah sahaja. Apa yang perlu kamu lakukan ialah istami'u jayyida summa raddid. Kamu dengar betul-betul, kemudian kamu cuba menyebut ya. Baik. Yang pertama ialah alif lam qamariyah. Huruf jim al-jamilatu. Dengar audio yang pasal Ustaz pasang ini ialah, kemudian kamu ikut sama ya. Okay, cuba. الجميل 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 شوفوا ikut sekali lagi. الجميل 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 kemudian kepada huruf ba al-babu. Istami'u jayyidan summa raddid. Al-babu الباب الباب سكالي لاجي الباب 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 كي perkataan ketiga ada uruha الحادث استمعوا جيدا ثم ردد الهاتف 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 سكالي لاجي الهاتف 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 baik, selesai sudah untuk alif lam qamariyah. Kita masuk ke alif lam syamsiyah. Kata pertama ialah as-salatu. Istami'u jayidan summa raddid. As-salatu as-salatu as-salatu. Okay, teringat sekali lagi. الصلاة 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 حرف طاء الطعام استمعوا جيدا ثم رد الطعام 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 sekali lagi الطعام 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 huruf nun an-naum istami'u jayyidan summa raddid an-naum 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 sekali lagi an-naum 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 baik akhiran huruf dha ad-duyuf استمعوا جيدا ثم رد الضيوف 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 مرة أخرى سكري لي الضيوف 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 sekali itu saja pembelajaran kita pada hari ini. Wallahu a'lam. Assalamualaikum.